Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mr. Ruki Sam. Dah lama tak jumpa dengan you guys semua. Dah live kan? Okay, so saya kalau tak silap lah, saya last live bulan Disember tahun lepas. So seperti saya mention lah, saya ada tiga lah reason utama kenapa saya lama menghilangkan diri. Okay, okay, hari ni just nak sembang-sembang santai je. Okay, and insyaAllah lah, memang start bulan ni saya akan start untuk aktif kembali. Okay, saya akan mula start sharing balik macam biasa dekat saya punya page ni dengan YouTube insyaAllah. Okay, so as you guys know, yang masa Disember tu saya ada post satu, my last video I think saya post, saya cerita tentang saya mengalami sakit gout kan, the time. Sekejap eh, so kalau rupa Mount Kiara TVDI. Sekejap eh, ini naik atas ke turun bawah je. Bila biasa guna Waze ni, bila tadi je ambil RPJ, okay. So Disember itu saya memang saya sakit gout yang sangat teruk. Okay, almost like dalam seminggu tu mesti ada gout. So memang sukalah untuk saya concentrate that time, and saya fokus untuk mengurangkan saya punya uric acid. Okay, so saya balik on medication menyebabkan saya selalu gout. Okay, kalau you guys doctor, you tahu kot allopurinol kot. Alright, so alhamdulillah lah, kebelakangan ni gout saya dah jarang sangat serang. Okay, saya belum ambil bacaan lagi uric acid saya, but alhamdulillah lah, saya boleh notice banyak improvement lah in terms of my gout. And itulah, hopefully berterusan lagi bertambah pulih lah. Okay, so that dia tak mengganggu saya punya aktiviti harian. Okay, tu one of the reason lah kenapa saya lama tak muncul dekat dunia social media. Okay, satu sebab. Lepas tu ada lagi dua reason. Okay, so reason kedua ni yang paling memberi kesan yang besar lah dalam hidup saya, yang menyebabkan saya tak boleh nak nak berinteraksi macam biasa. Okay, saya memang tak buat public lah the news yang saya rasa Cik Muaz kot ada post bagi tahu something yang besar melanda hidup saya. Okay, so saya pun memang tak make it public because saya pun tak nak share. Cuma saya just nak sharing dekat Ruki Sahab Gakuen ni sekali ni je, and lepas tu dah kita dah tak sebut lah pasal ni lagi. Okay, so basically baru-baru ni saya kehilangan seorang yang sangat penting dalam hidup saya. Okay, saya kehilangan mak saya. So benda tu sangat mengejut bagi saya. Okay, saya memang, yelah, my life ni macam sebagai seorang yang involved dalam dunia financial, mendapat pendedahan dalam financial, semua sebab arwah mak saya. So benda tu memberikan kesan yang sangat sangat mendalam lah bagi saya. Okay, saya tak sangka kan. Okay, saya tak sangka dia dah tak ada kan. So itu yang walaupun gout saya dah bertambah elok, tapi saya tak boleh nak berinteraksi. Okay, daripada saya buat half-hearted ataupun dalam Jepun dia bagi cuka hampa,
daripada kalau saya just macam semata-mata di, saya rasa tak tak macam membazirkan masa you guys je kalau saya muncul pun atas macam saya tak nak macam tu. So saya rather masa membiarkan saya wait out and until saya rasa okay lah. Okay, itu yang reason paling besar lah saya lama menghilang eh. And of course dan reason ketiga yang baru recently ni, keluarga saya kena COVID positif. So saya pun agak terkesan walaupun saya selalu buat apa nama COVID test setiap hari, yang antigen tu. Okay, alhamdulillah masih negatif saya, alhamdulillah. Cuma adik saya dah boleh, ayah saya masih quarantine. So itu antara ni lah benda-benda yang duk melanda diri saya lah dalam sejak kebelakangan ni. Okay, daripada bulan 12 berterusan sampai bulan 3 ni. Okay, so satu-satu benda timbul. And macam saya kata tadi, reason kedua tadi adalah kesan yang paling besar lah dalam hidup saya. Alright, so benda tu memang yelah, basically yang mengajar saya dunia saham ni. Okay, memang kalau you guys dah lama follow saya, you guys tahu kan, saya ni generasi apa? Generasi kedua dalam pelaburan saham. Okay, benda tu start daripada ayah saya dan arwah mak saya daripada 2000, daripada tahun 70-an lagi. So I'm basically the second generation lah, boleh kata macam tu. So yang memperkenalkan dan lebih-lebih lagi ialah arwah mak saya yang memperkenalkan saya dunia saham ni. Okay, saya daripada kerja corporate, saya dah pergi, saya berhenti macam tu je. Okay, saya berhenti dan saya buat, saya terus menjadi remiser. Okay, and then jumpa klien, that kind of thing. And then mula buka Facebook, mengajar saham dekat social media. Okay, so you, saya rasa you boleh faham lah perasaan saya eh, bila orang yang saya anggap hubungan saya dengan awam mak saya lebih macam mentor-menti tau. Dia bukan nak kata macam ibu anak sangat. Okay, family saya ni dia aneh sikit. Okay, saya close dengan mak saya. Mak saya tu macam mentor, mentor dalam hidup saya eh. Dia membentuk macam mana saya berfikir daripada saya kecil. Okay, dilatih untuk berusaha mencari duit eh. Saya nak cerita kat dulu-dulu eh, saya buat macam-macam kerja semua. And then bila dah besar pun, Dah mula bekerja kat Sian Dabi, still dapat nasihat kewangan, KASB loan apa semua tu. Saya dapat bermula awal tu sebab pendedahan yang diberi oleh beliau. Jadi beliau sangat ni lah, sangat memberi impak dalam kehidupan saya lah. So basically my life is shaped by my environment, and this environment was brought by my late mother. So itulah yang ni eh. Okay, saya tak tinggalkan dunia saham eh. Saya masih ni lagi, saya masih still investing macam biasa. Saya tak pernah timing the market. I never time the market. I'm always in the market. Saya time in the market dia panggil. Okay, never try to timing the market, but you have to always be time in the market. Just be in the market whether it's good or it's bad. Okay, so just nak share sikit-sikit. Saya tak ada live panjang ni. Okay, ni pun kami nak driving ni kan. So just nak cerita that stock market pelaburan saham ni, you tak boleh hanya berada semasa good times saja. During the bad times pun you kena ada dalam market, sebab dalam bad times is your opportunity. Okay, dalam bad times is your opportunity. Okay, banyak frasa-frasa yang dikeluarkan oleh pelabur-pelabur tersohor eh. Okay, especially macam Warren Buffett. Okay, ayat dia simple je. Dia kata be fearful when people are greedy, be greedy when people are fearful. Okay, ayat tu mudah, tapi malangnya susah nak dipraktikkan. Okay, banyak benda dalam dunia pelaburan ni sukar dipraktikkan sebab kita memandang remeh tau benda-benda simple. Benda simple tapi sebenarnya kita tak boleh nak buat. Okay, saya bagi contoh macam ayat Warren Buffett tadi mengatakan bahawa anda harus takut apabila semua orang sedang tamak.
Okay, ketika market tengah all time high, macam cendawan tiba-tiba, you pun sendiri boleh tengok dalam dunia Facebook, dalam dunia apa YouTube or any social media akan posting untung sana sini apa semua. Okay, and bila market down macam sekarang, okay, kita ada masalah COVID, Omicron tak selesai, kita ada masalah interest rate, okay, negara sekarang menanggung 2 tahun post COVID disebabkan oleh printing of money yang berbilion or trillion menyebabkan inflasi yang sangat melampau, atau dekat US dipanggil hyperinflation sampai 7%. Alright, so benda ni adalah kesan kepada ekonomi. So and then tambah lagi pula dengan recent ni is peperangan Ukraine dengan Russia. So the market is now, people are scared to invest. Okay, and orang ni dia akan follow the herd mentality, which is dia akan mengundurkan diri mereka daripada pasaran saham during time-time macam ni. Tetapi ketika market tengah all time high ataupun tengah tinggi, time tu lah dia nak masuk, time tu lah dia baru nak mula nak belajar, time tu lah baru nak cuba sana sini, okay? Baru nak experience during the good times. Sedangkan bila you masuk market during the good times, kadar kebarangkalian you akan tersangkut dekat pucuk lebih tinggi berbanding dengan you enter market dekat bad times. Okay, of course tak ada siapa tahu rock bottom tu kat mana. Okay, kalau orang boleh tahu rock bottom dekat mana, dia akan jadi kaya raya. Sebabnya dia hanya tunggu, tunggu dan tunggu. Ni kita panggil timing the market. Dia akan tunggu dan tunggu dan tunggu. Dia boleh tahu. Dia kata dia tahu. Jadi dia akan kata, oh, market masih boleh turun lagi ni, banyak lagi ni. Okay, so nobody knows the rock bottom. Because kalau you tahu, senang je hidup ni. Okay, ada 10,000 invest sebab you tahu rock bottom. Okay, invest time tu. Lepas tu ketika market all time high pula, since you know rock bottom, mesti you tahu all time high kat mana. Okay, kata all time kan, so you akan end up jual. Okay, so usually kalau you dapat kat rock bottom and you manage to sell, you might get double or triple your money. Usually lah 200% atau 300%. Okay, so 10,000 boleh end up 30,000. Lepas tu repeat je cycle ni. Setiap kali market berlaku satu incident and then market jatuh teruk, rock bottom again, so repeat je. Okay, so semua ni teori. And terus terang saya kata, it doesn't work that way. Okay, so never try to timing the market. Jangan cuba timing the market. Be in the market regardless sama ada market buruk ataupun market bagus. Okay, usually during market bagus ni, kita akan realize certain position. Okay, kadang-kadang kita tak nak jual semua saham kita. Okay, saya bagi contoh. Okay, ketika tahun 2020 March ke February lah, jangan tak silap. Okay, ketika semua saham jatuh lah. Saya just bagi contoh real example. Salah satu sahabat saya, okay, you all pun kenal, Muaz. Okay, so ketika tu Muaz beli saham apa? AirAsia. AirAsia harga dalam 50-60 sen at that time, at that particular time. And ketika market tengah green hari tu, okay, despite lah COVID, sebab that time dia orang tak sangka yang Omicron akan ada, Delta apa semua. So they predicted the airline industry akan mula start balik. Okay, so AirAsia tu naik balik sehingga RM1 lebih. Okay, so masa tu saudara Muaz ni tanya saya, macam mana sekarang? Saya dah make double. Saya beli almost lah, double betul lah. Saya beli dalam 60 sen, sekarang RM2 lebih. Apa saya patut saya buat? Dia tanya saya. Saya kata ada dua je ada tiga keputusan you boleh buat. Satu ialah jual semua, take all the money. Okay, you make double the return. Nombor dua, biarkan saja. Okay, maksudnya macam maybe dia boleh pergi. Sebab time tu kita kena take into consideration, tak tahu pasal Delta, tak tahu pasal Omicron. So
biarkan saja, mungkin dia boleh naik balik ke RM2. Kalau betul that time Delta tak ada, Omicron tak ada, okay, so airline industry akan start balik. Okay, and people memang, you tahulah, termasuk saya pun, kempunan gila nak travel. Okay, buka border apa semua, and betul-betul case dah tak ada, ataupun sangat-sangat kurang dan minimal, sampai tak perlu wear mask ke apa, so ramai orang nak travel. So that time, memang AirAsia tu naik lah. Itu yang diorang forecasted, tapi berlaku sebaliknya. Okay, but action yang kedua yang dia boleh ambil ialah biarkan saja dan mungkin benda tu akan naik ke RM2. Okay, atau ketiga, saya cakap dekat dia, which kebanyakan orang ambil yang option ketiga lah. Okay, so basically katakanlah anda dah invest RM10,000, okay, pada harga 60 sen AirAsia masa tu, masa teruk. And then, masa tu market okay balik, and also industri penerbangan pun dijangka bagus lah masa tu, because tak ada Delta, tak ada Omicron semua ni. And naik ke RM1 lebih, RM2 masa tu. Okay, so option ketiga adalah anda ambil semula capital. Okay, disebabkan anda dah make double, okay, maknanya 60 sen dah jadi RM1, anda ambil semula capital anda. Maknanya anda hanya perlu jual separuh by that time, and biarkan lagi separuh. So ini adalah yang paling ideal lah dalam keputusan. Okay, anda bukannya, orang kata kalaulah AirAsia tu naik RM2 masa tu lah katakan kan, memang anda tak dapat ni lah, anda tak dapat maximum profit, tapi anda dah secure capital. Bermaksud anda dah close to zero risk. Memang dah kosong lah risk kalau ni nak ikutkan. Kerana saham yang saudara Muaz pegang, okay, memang dia ambil, okay, dia ambil action yang ketiga dia choose, which dia jual separuh. Okay, so apa yang tinggal tu, walaupun AirAsia dah drop balik sekarang ke 60 sen, okay, it doesn't matter anymore, sebab dia masih memiliki separuh daripada apa yang dibeli original, dan capital dah ambil balik semula. Okay, so anda nampak tak apa yang saya nak sampaikan ni? He bought it during the bad market, he sell it during the good market. Okay, yang mistake orang dok buat sekarang selalu adalah muncul macam cendawan semasa good market. Seronok lah dok buat untung, dok buat untung. Masalah dengan buat untung adalah konsistensi. Okay, konsistensi melahirkan keyakinan. Tapi disebabkan kebanyakan orang dalam pelaburan saham selalu setahun, dua tahun je experience, ataupun berapa bulan experience, jadi dia gairah. Okay, dia gairah, dia akan end up sangkut dekat pucuk. Setelah katakanlah dia buat 5 kali profit, okay, apa yang akan berlaku, dan kebanyakan yang memang berlaku macam tu, adalah dia sangkut dekat pucuk sebab dia end up masuk balik. Okay, sebab saya dah kata, orang macam ni, dia tidak ada experience dealing dengan bad market, dia hanya tahu masa good market nak buat duit. Okay, tapi disebabkan profit yang terlalu kerap, okay, bila kita profit terlalu kerap, kita end up yakin diri tau, kita akan lupa diri kita. Dan hanya orang yang dah lama dalam market dan berpengalaman dalam market tahu bahawa what goes up can come down balik. Okay, saya harap you faham maksud saya. IPO pun tengah sangkut macam sengheng. Okay, Cik Kamatek. So dia macam tu lah. Okay, so you cannot be in the good market saja. You kena get used to being in the bad market juga, kerana dalam bad market adalah opportunity. Okay, tak kira teruk macam mana pun market. Okay, kita boleh tengok sejarah, World War 1, World War 2, perang Iraq, perang apa lagi, perang whatever perang yang you boleh sebut, apa saja perang, stock market akan jatuh dan dia akan naik balik. Okay, sebab ekonomi tetap harus kena jalan, company tetap kena terus beroperasi. So at the end of the day, you have to take the opportunity. Okay, sebab tu ayat Warren Buffett tu simple. Be greedy when people are fearful, be fearful when people are greedy. So during good market, you need to be fearful. Okay, sebab tu during good market, saya jarang membeli. Saya unloading.
to get back my capital dan realize some profit. Okay, saya takkan beli banyak, saya akan sentiasa ada reserve untuk bad market. Okay, orang experience semua akan buat macam tu. So during the bad market pula is where kita kena be greedy, because other people are fearful. Okay, saya harap you nampak apa saya yang ni. Okay, never leave the market. Okay, orang yang just muncul kejap, tiba-tiba hilang, muncul kejap. Usually, orang macam ni, in the long run tu, kalau you tengok, maknanya kalau kita ambil plus minus lah, all dia punya trades tu, sama ada dia come back to zero ataupun negatif, ataupun maybe ada untung sikit-sikit. They never maximize profit sebab cara mereka tak betul. Okay, it's very rare. Okay, saya tahu, during the good market, it's very easy to make money sebab market terlalu volatile. Okay, so beli hari ni naik lagi, so untung lagi, naik lagi, untung lagi. Tapi persoalan dia macam saya kata tadi, dia akan develop satu keyakinan yang anda rasa anda dah pro trading. Bila anda dah rasa macam tu, anda bound untuk make mistake, iaitu enter semula ketika market dah tengah time high sangat, dah tinggi, terlalu tinggi, yet anda masuk juga market. That's where tiba-tiba market zup jatuh, anda sangkutkan pucuk. Okay, this is what happen. Okay, ada mungkin di kalangan anda yang face benda ni sekarang, ataupun ada yang di kalangan anda mungkin nampak benda ni berlaku kat kawan-kawan anda. Okay, so saya punya advice adalah you need to be in both markets, good market and bad market. Alamak, jalan tutup eh. Okay, tak tak boleh berada dalam satu market saja. Okay. Oh, ada pokok tumbang. Sekarang ni selalu ribut eh dekat, tak tahulah dekat kawasan you guys ribut, tapi kat Subang Jaya ni selalu very bad weather lah. Petang akan ada hujan kilat. So banyak pokok yang tumbang ni. So kesimpulan yang saya nak daripada video ni, kesimpulan dalam video ni is dollar cost averaging atau ringgit cost averaging adalah the best method that you can use untuk mendapatkan keuntungan dalam pelaburan saham. Okay, maksudnya macam suatu merancang tu penting. Okay, capital preservation adalah untuk make sure kita tak cut loss sewaktu market tengah bad. Kita jangan cut macam tu je, melainkan berlaku perubahan fundamental dalam company. Okay, and then nombor dua adalah capital allocation. Okay, kita kena sentiasa top up new capital. And capital ni kita kena segregate, kita kena asing-asingkan. Okay, jangan kita ada RM30,000, buang RM30,000 tu lah kita terus habis dalam satu jangka masa macam tu je. Okay, kita kena pecah-pecahkan. Okay, mungkin anda nak buat dua kali cycle, jadi anda pecahkan dua, pada ada RM30,000, RM15,000, RM15,000. So untuk market at this current moment, anda hanya akan spend RM15,000 untuk beli something. Okay, RM15,000 lagi simpan. Market naik pun doesn't matter, simpan. Because market ni boleh naik, boleh turun. Jadi bila market turun, anda ada lagi RM15,000. And then you must, jangan berhenti dekat situ. Okay, saya dah selalu kata, rolling capital doesn't work. New fresh capital need to be added dalam you punya perancangan tu. Okay, sebab tu one of the reason why, okay,
Dalam saya saya mula jadi remiser 2011-12 macam tu. Saya dalam market since 2008. Dalam ramai-ramai orang yang maknanya start lebih kurang masa sama macam saya lah. Okay, daripada 2008 start mula berkecimpung dalam stock market ni sampailah ke dah 2022 sekarang ni. So it's like berapa tu? 2008, 2020, 12 dah hampir 14 tahun. Okay, yang masih berada di market adalah orang yang merancang strategi dengan betul. Okay, yang saya sebut tadi tu. Okay, always DCA, berada dalam market di kala di time buruk macam sekarang, di time bagus pun dia ada. And strategy capital, capital preservation, jangan cut loss sewenang-wenang, hanya tukar, hanya cut loss bila fundamental company dah bertukar. Okay, maknanya mungkin business dah tak relevan, berlaku pertukaran politik ke kalau company tu involved dengan politik. Okay, and last sekali is continuous adding capital baru, fresh capital, sentiasa ada, maknanya masih bekerja, masih allocate new capital. Okay, dia bukan rolling-rolling capital, maknanya asal start RM10,000, RM10,000 jadi RM50,000, RM50,000 jadi RM100,000. Okay, semua tu mitos. Okay, dalam, okay ni last before saya end saya punya video ni, kita pun sekejap lagi nak sembang Jumaat. Dalam career panjang you, kalau dalam stock market, katakanlah you dah lama, mesti ada lah, you akan hit satu atau dua jackpot dalam your lifetime. Okay, macam saya, saya hit jackpot dua kali. Okay, the first one tu 600% ROI. Okay, benda yang 8,000 capital end up jadi 60,000 lebih profit. And yang kedua tu lebih kurang 200 something ke 300%. Maksudnya double, double ke triple hampir. So, dua kali je dalam career 14 tahun. Okay. So, bila anda jumpa orang yang cakap that saya started dengan RM10,000 sahaja dan end up jadi RM200,000. Ada, memang ada. Tetapi anda tanya dia balik, berapa kali anda boleh buat RM10,000 turn RM200,000? Cuba tanya dia berapa kali dia boleh buat. Sebab kalau anda boleh repeat benda tu berkali-kali, maksudnya anda jumpa the so-called method, the so-called teknik konon yang anda dah jumpa. Ramai orang claim dia ada teknik ni, teknik tu. Okay, there's no absolute teknik dalam stock market, tak ada. Sebab terlalu banyak uncertainties dan terlalu banyak parameter yang boleh berubah. So, nobody can replicate jackpots. Okay, kadang-kadang kita ni bernasib baik. Of course, kita buat research apa semua. But kadang-kadang kita bernasib baik, timing, everything semua cantik, we end up with the big huge money. So, Alhamdulillah lah kita dapat benda tu. But, let me tell you, in your long span career, you tidak akan bertuah macam tu all the time. Okay? So, siapa yang dah, tu senang lah. If you have grown from RM10,000 jadi RM200,000, RM100,000, it's easier for you to segregate capital sebab dah ada start RM200,000 pula. Sebab tu you tengok dia sentiasa buat duit. Sebab dia tahu it's profit money. RM200,000, RM190,000 tu profit. Sebab tu dia akan berani ambil RM20,000, cuba kat stock ni, sini, sini, sini. So dia make pula few thousand from each stock pula. Tapi for that person to make a 10 times return, 20 times return, replicate benda tu berulang-ulang, tak ada. Okay, tak ada. So saya harap you guys faham lah apa yang saya nak sampaikan. Okay. Okay, you guys pun tahu channel Rookie Saham Gakuen ni kita fokus pada reality. Saya tak jual atau saya tak ajar orang fantasi-fantasi ni. Okay, saya tak ajar orang bahawa anda start stock market ni anda akan jadi kaya. Tak, tak tentu. Okay, lain perjalanan, lain komitmen kewangan, lain latar belakang kewangan. So, macam-macam faktor yang menentukan sama ada anda akan berjaya ke tak dalam stock market. Tapi bagi saya, tak rugi anda cuba belajar stock market ni. Because it's one of the ways untuk create wealth creation. Okay, wealth is one of the wealth creation punya tools yang anda boleh guna untuk mengembangkan lagi wealth anda. Alright? So, okay guys. Macam itulah. Okay, saya pun Cik Rosman, Cik Kamal. Terima kasih atas ucapan tu.
So macam itulah saya I'm learning to cope lah, okay, dengan perubahan apa suasana lah. Memang rasa lain lah, memang totally lain lah. Okay, bayangkan saya berhenti kerja 2010 dan saya ada kat rumah je daripada 2010, memang dah work from home sampai 2022, and being there with my mom tu always there tau. So suddenly bila dah tak ada, it's a different ni lah, it's a different feeling, it's a ni. But life goes on, memang kena teruskan. Dan I think I took enough time already untuk orang kata rehat dan menenangkan fikiran. Itu yang saya decide untuk, okay, I think it's time to come back and mula untuk mengajar semula, mula sharing, mula mengajar semula, okay, berkongsi-kongsi apa yang my views on what's happening, apa that kind of thing lah. Okay, that's the purpose of saya create this page in the first place. So insyaAllah start daripada bulan ini saya akan ni lah, saya akan mula aktif kembali dan berkongsi balik benda-benda yang bermanfaat lah, yang boleh memberi manfaat pada you guys. Okay, so until then, saya Mr. Ruki Saham, saya undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Ruki Saham, Rajin out.